Salam selamat pagi semua dan selamat datang kepada renungan kita hari ini. Jadi pagi ini Pastor akan ambil renungan daripada Mazmur yang kita baca minggu lepas, yaitu Mazmur 126. Okay. Jadi Pastor akan baca sini, ada 6 ayat saja. Apabila Tuhan membawa kita balik ke Yerusalem, kita seperti bermimpi. Kita tertawa dan menyanyi karena gembira. Lalu bangsa-bangsa lain berkata tentang kita, Tuhan telah melakukan perkara-perkara hebat untuk mereka. Memang Tuhan telah melakukan perkara-perkara yang hebat untuk kita. Itulah sebabnya kita bersukacita. Ya Tuhan, jadikanlah kami mazmur semula, seperti sungai kering berair semula di musim hujan. Semoga orang yang menabur benih sambil menangis dapat menuai hasilnya sambil gembira. Orang yang menabur benih sambil mencucuri air mata akan pulang membawa hasil tanaman sambil menyanyi dengan gembira. Ini Rajaku Tuhan. Okay, so Mazmur 126 ini dia dikata orang kata Song of Ascent, Song of Ascent. Ini Mazmur ini dinyanyikan orang Israel apabila mereka ingin pergi ke Jerusalem daripada tempat kediaman mereka. Okay, so Mazmur ini juga adalah lagu tentang apabila orang Israel balik ke Jerusalem setelah mereka jadi orang buangan di Babilonia. Okay, so mereka telah menderita, mereka seksa sangat teruk. Tiba-tiba mereka dapati diri mereka dibawa balik kepada tanah asal mereka. Mereka balik ke Jerusalem, balik ke kota Tuhan Allah yang beri pada mereka. Jadi Tuhan telah melepas mereka, bebaskan mereka. So mazmur ini adalah satu mazmur yang perlu kita baca jika kita dalam keadaan yang terdesak ataupun dalam krisis. Okay. Jadi ini juga mengingatkan kita bahawa Tuhan Allah akan beri sukacita pada kita. Dia akan tukar tangisan kita tu kepada sukacita. Okay. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, ucap syukur dan makasih Tuhan pada hari ini kami berpeluang untuk merenungkan firman-Mu daripada Mazmur 126. Tuhan, saya berdoa Kau tolong kami, siap nanti kami untuk dengar firman-Mu dan terima firman-Mu. Terima kasih Bapa, syukur daripada-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin. Okey. Jadi kita semua melalui keadaan-keadaan susah. We all go through hard time. Dan kadang-kadang kita ni dibeban sangat oleh kesusahan kita, kesedihan kita. Kita rasa kita punya kesusahan itu tidak akan berakhir sebagainya. Kita bangun pagi-pagi, mata kita penuh dengan air mata. Kita pergi tidur malam pun dengan tangisan juga. Okay. Ia sangat sukar untuk kita melangkah ke depan. Okay. Jadi kadang-kadang kita putus harapan, kita hilang akal. Jadi kita bertanya-tanya, adakah Tuhan bersama saya? Ataupun adakah ini yang Tuhan beri sebab-sebabnya? Bila saya boleh bersukacita balik. Okay. Jadi apabila kita melalui keadaan yang sangat sedih, merenam itu, saya percaya Mazmur 126 ini adalah satu ubat untuk kita, untuk memulih kita balik jiwa kita. Okay. Supaya kita boleh punya harapan. Sebab dalam Mazmur ini dia beri kita pengharapan. Dia beri kita waktu kita susah, waktu kita sedih sini, itu akan berakhir. Dan begitu kita bahawa Tuhan Allah akan tukarkan kesedihan kita itu kepada kegembiraan. Okey, kita punya tangisan tadi akan bertukar kepada ketawa. Okey, itu begitu kita. Jadi dia ajar kita juga supaya kita harus menunggu, harus bersabar. Okey, jadi inilah yang kita tengok daripada Mazmur ini. Dan saya percaya Mazmur ini akan begitu bagi kita, menyentuh hati kita pada pagi ini. Dia beri kita apa yang kita harus lakukan dalam keadaan kita yang sangat sedih ini. Dia beritahu kita, dia tukarkan tangisan kita tu kepada kegembiraan. Okay. Mungkin memanglah saya percaya
sukar untuk kita percaya ni, sukar untuk percaya. Tapi benda ni akan berlaku kepada kita lah. Seperti mana orang Israel dulu tidak percaya yang mereka akan jadi orang buangan boleh balik ke Israel. Begitu juga kita dalam sedih-sedih kita kata tidak sangat sukar, tapi kesedihan kita tu boleh tukar kepada kegembiraan. Okey. So Mazmur ni dia mempunyai dua stanza saja. Yang pertama sekali ni dia ingatkan kita supaya kita harus kenanglah ataupun kagum dengan perbuatan pertolongan yang Tuhan beri pada kita. Dan stanza yang kedua, dia mendorongkan kita supaya kita harus percaya pada Tuhan balik. Okey. Tadi kita tengok daripada ayat 1 dan 3 itu dia ingat kita, suruh kita mengagumkan di atas kejayaan ataupun kerja-kerja yang Tuhan beri kepada kita. Dia kata apa? Apabila Tuhan bawa kita balik ke Jerusalem, kita seperti bermimpi, dia kata. Mimpi. Kenapa? Sebab saya kata tadi lah, mereka tidak ingat yang mereka akan balik pada Jerusalem. Jerusalem. Kedua kena ingatkan benda ni berlaku kurang lebih pada tahun 538 sebelum Masehi. Ketika itu orang Yahudi ini telah jadi orang tawanan ke Babilonia. Jadi mereka tinggal sana kurang lebih 70 tahun. So 70 tahun tu adalah satu masa yang sangat lama. 70 tahun sangat lama. Jadi masa 70 tahun tu mereka sudah settle di sana, mereka sudah ada rumah sana, establishment mereka sana di tanah yang baru, dan ada sebagian mereka juga dilahirkan sana juga. So mereka tidak sangka yang mereka ni akan balik ke Jerusalem, ke Israel. Tapi tiba-tiba ketika Cyrus jadi raja yang baru, kita tengok dalam Ezra 1 ayat 1 dan 4 ya. Dia mengisytiharkan, dia buat proklamasi, dia benarkan orang Israel ni balik ke tanah asal mereka balik. Okay. So orang Yahudi Israel tadi, mereka telah mengalami, sudah experience 70 tahun jadi orang buangan atau orang tawanan dekat Babylon dulu. Jadi Tuhan Allah sini, dia telah pusingkan benda terbalik, tukar benda terbalik. So itu mengejutkan mereka, kerana mereka sangat sukar untuk mereka percaya mereka balik ke Jerusalem. Ini satu benda yang bagus lah menurut mereka. Dalam bahasa Inggeris kata too good to be true, untuk mereka akan percaya benda tu. Itu sebab dia kata kita macam mimpi saja, dia kata, sebab mustahil lah untuk mereka boleh berbalik. Tetapi benda tu berlaku sini. Jadi mereka ni balik ke Jerusalem, balik pada tengok kota mereka yang kudus, yang suci, balik ke Zion, tempat di mana Tuhan Allah tinggal dengan umatnya di sana, kan. So itu satu mimpi pada mereka. Jadi kita boleh tengok bahawa saya kata tadi, inilah orang kata sum of essence, iaitu tentang perjalanan mereka. Jadi orang Israel juga ketika mereka berjalan daripada tempat lain, daripada mungkin pada Jericho ke, nak pergi ke Jerusalem beribadah, mereka akan berpantun-pantun nyanyikan Mazmur tadi. Okey, ini juga itu Mazmur ni. Jadi itu yang kita tengok daripada Mazmur ni. Kita tengok benda yang orang kata tidak mungkin berlaku, tapi boleh berlaku. Jadi kadang-kadang kesedihan kita tu, yang kita alami itu, dia tidak akan terus sedih saja. Tuhan, dia akan datang penghujungnya, dan Tuhan akan memberkati kita berlimpah-limpah lagi. Okey. Saya akan mau bayangkan dalam buku Job, ada seorang yang bernama Job. Job ketika itu dalam bab pertama dan kedua kita baca, dia sangat menderita. Dia sangat menderita, sangat sangsara, dan sebab saya tidak pernah kita yang hidup ini mengalami kesengsaraan yang menderita seperti Job itu. Tetapi Job berdoa untuk kawan-kawan dia. Kemudian dia tengok Tuhan memberkatikan Job balik 2 kali ganda daripada apa yang Job
dapat sebelum itu. Dalam Job 40 ayat 10 dia kata Job ini telah dapat lebih barang daripada mula adu. So suruh kamu tengok ayat 42 ayat 10 saya baca pada kamu. Dia kata ini, kemudian selepas Ayub berdoa untuk ketiga-tiga orang sahabatnya, Tuhan jadikan Ayub kaya semula dan memberikan dia kekayaan 2 kali ganda daripada yang pernah dimilikinya. Semua saudara lelaki dan perempuan Ayub serta semua kenalannya yang lama datang melawat dia dan menjamu bersama-sama Ayub di rumahnya. Mereka turut berduka cita dengan Ayub karena segala kesan yang telah didatangkan Tuhan kepadanya, dan mereka menghibur dia. Tiap-tiap orang daripada mereka memberi dia sekeping wang perak yang bentuk cincin emas. Okay, tapi saudara kamu tengok ayat 10 tu. Dia apa kata? Tuhan kemudian selepas Ayub berdoa untuk ketiga-tiga sahabatnya, Tuhan menjadikan Ayub kaya semula dan memberi dia kekayaan 2 kali ganda daripada yang pernah dimiliki. So itu yang dapat Ayub dapat. Dia dapat 2 kali ganda daripada semua benda yang dah telah dah hilang sebelum tu. So apa dia dapat? Dia dapat 14,000 ekor domba. Kalau dulu dapat 7 saja. Okay. 3,000 unta. Dulu ada 3,000 saja. Sekarang 6,000. Lepas itu 2,000 ekor lembu. Dulu hanya 1,000 saja. Dan 1,000 ekor keledai. Dulunya hanya 500 saja. Jadi Tuhan memberkati dia 2 kali ganda. Itu Ayub tadi. Jadi kesediaan Ayub ini tadi telah bertukar menjadi kesukacita. Kemiskinan itu telah bertukar menjadi kekayaan. Okay. So itu begitu kamu kita sini, bahwa kalau kita selalu dalam susah, dia tidak akan kekal. Susah itu akan tukar jadi kegembiraan. Sebab kita tengok juga dalam kisah Peter, ketika Peter dipenjarakan dalam Perjanjian Baru. Okay? Bagi Peter itu mula-mula dia kata macam mimpi saja. Kita baca dalam Kerja Rasul bagi 12. Peter tidak tahu apa yang berlaku pada dia. Dia kata dia tengok visi saja. Tapi kemudian baru dia tahu bahawa dia benar-benar dinyelamatkan oleh malaikat. Kalau tengok dalam Kerja Rasul bagi 12 ayat 9 ke 11. Jadi itu yang saya nak ingatkan kita. Kita harus harus kenangkan, marvel at what God has done to us dalam ayat 1 dan 2 tadi. Okay. Kemudian kita tengok juga dalam ayat seterusnya, dia akan beritahu kita, dia akan tukarkan kita kepada ketawa tadi, ketawa dan sukacita. Okay. Kita tengok dalam ayat 2 tadi. Ayat 2. Kita tertawa dan menyanyi kerana gembira. So tertawa tadi, mereka ketawa. Dia kata mulut mereka ni dipenuh dengan lagu-lagu tadi. Mulut mereka dipenuh dengan lagu-lagu. So apa yang berlaku sini? Kita tengok, ialah apabila mereka menjadi orang tawanan, memang mereka ni sangat sedih. Tetapi sekarang mereka sudah jadi dibebaskan. Semua sedih. Kalau kita baca dalam Mazmur 137, di situ tengok apabila mereka jadi tawanan di exile, apa berlaku? Orang Babylon sana suruh mereka menyanyi lagu, tetapi mereka tidak boleh. Terus dia kata, di tepi sungai di Babylon kita duduk dan merantap. Apabila kita terkenang akan Sion, kita menggantungkan kecapi pada pokok gadarusa di sana dan tidak memainkannya lagi. Orang yang menawan kita menyuruh kita menyanyi. Mereka menyuruh kita menghiburkan mereka. Nyanyikanlah lagu tentang Sion untuk kami, kata mereka. Okay. Tapi macam mana mereka mau menyanyi? Karena mereka jadi orang tawanan. Mereka tidak boleh menyanyi. Tapi sekarang kita tengok mereka semua boleh menyanyi. Kenapa? Karena
Tuhan telah melepaskan mereka. Okey, mereka. Jadi itu yang mereka kenangkan di sini. Okey. Kemudian mereka harus ingat juga sini bahwa kita harus beri kemuliaan kepada Tuhan, kerana Dia telah beri kita sukacita tadi. Okey. Apabila Tuhan beri sukacita kepada kita, kita harus memberi kemuliaan kepada Tuhan. Kita tengok dalam ayat 2 itu, ayat 3 itu. Dia kata, lalu bangsa-bangsa lain berkata tentang kita, Tuhan telah melakukan perkara-perkara hebat untuk mereka. Okay. Memang Tuhan telah melakukan perkara-perkara yang hebat untuk kita. Itulah sebab kita bersukacita. Okay. Apa yang kita tengok sini, bahwa mereka ni orang asing yang duduk dekat mereka, boleh melihat perubahan pada mereka ni. Kenapa? Kalau dulunya mungkin bukan mereka muram saja, tetapi sekarang mereka ni sudah ketawa, mereka sudah menyanyi. Artinya apa? Jadi mereka ni sudah beri kesaksian yang baik tentang keselamatan yang Tuhan beri kepada mereka. Okey. Jadi ini ingat kita bahawa keselamatan yang Tuhan beri pada kita apabila lepaskan kita, itu harus boleh dilihatkan oleh bangsa-bangsa lain juga. Harus melihat bangsa-bangsa lain. Jadi saya ingat kita saudara, kita orang Kristen ini setelah kita diselamatkan, hidup kita juga harus boleh berubah, dan orang lain juga harus boleh melihat apa yang Tuhan lakukan dalam kehidupan kita. Mereka katalah kita hanya harus beri kesaksian yang baik kepada apa yang Tuhan beri pada kita. Okey, itu yang kita mau tengok sini. Okey, jadi kita tanya diri kita, adakah kita punya kawan-kawan ataupun jiran kita mengetahui apa yang Tuhan telah lakukan dalam kehidupan kita? Apakah kita telah berkongsikan kesaksian tentang kebaikan Tuhan kepada orang di sekeliling kita dengan secara yang regular? Okey, jadi jika bangsa asing ini sini ataupun bangsa pagan ini sini boleh beri kemuliaan pada Tuhan, saya percaya kita orang Kristen juga harus boleh melakukan lebih daripada itu. Okey, jadi kita orang Kristen patut jadi manusia ataupun jadi umat yang sentiasa bersukacita. Kenapa? Karena Tuhan telah melakukan perkara yang besar untuk kita. Okey, kita. Jadi itulah kasihan yang harus kita beri pada orang. Jadi kita harus percaya bahawa Tuhan telah menyelamatkan kita dan kita percaya Dia, dan sukacita itulah yang harus kita kongsikan dengan orang lain supaya orang lain tahu kita mempunyai Tuhan yang menyelamatkan kita. Okey. Okey, ayat 4 dan 6 itu diingatkan kita supaya kita terus percaya kepada Tuhan balik. Terus percaya kepada Tuhan. So, pertama tadi kita harus kagum dengan perbuatan Tuhan pada kita. Yang kedua, kita harus percaya kepada Tuhan balik, bahawa Tuhan telah tolong kita. Kita tengok apabila mereka sudah balik ke negeri mereka, Israel ni, banyak kerja-kerja yang harus mereka lakukan. Apa mereka lakukan? Mereka kena bina balik ke rumah Tuhan ataupun tempat mereka ibadah. Mereka kena bina lagi tembok-tembok kota Jerusalem itu. So apabila mereka membina tembok-tembok itu berlaku, mereka juga mendapat apa kata discouragement, perkara-perkara yang akan mengecewa mereka, sama ada daripada pihak mereka sendiri dan juga daripada bangsa-bangsa lain. Ini kita tengok dalam buku Nehemiah. Apabila kita baca buku Nehemiah, so mereka sudah balik ke Jerusalem ketika itu, ke negeri Israel. Jadi mereka untuk bina ke tembok. Tapi bukan semua orang setuju. Orang dalaman pun ada setuju, dan orang luar pun ada juga coba melemahkan mereka. Tetapi firman Tuhan di sini ingatkan kita supaya kita harus percaya pada Tuhan, dan Tuhan akan tolong kita. Okey, kenapa? Sebab kasih Tuhan itu dia tetap setia. Okey, dia sentiasa baru setiap pagi. Jadi kita harus ingat bahawa Tuhan akan tolong kita. Kita harus berdoa supaya Tuhan akan membolehkan kita
dan berkatikan kita. Itu yang sangat penting. Kita harus berdoa supaya Tuhan akan memulihkan kita dan memberkatikan mereka. Okay. So itu tengok daripada Mazmur ni, kita berdoa. Ayat 4 tadi ya. Ayat 4. Ya Tuhan, jadikanlah kami makmur semula, seperti sungai kering berair semula pada musim hujan. Okay. Jadi buku BM ini dia simple saja, dia kata, ya Tuhan, jadikanlah kami makmur semula, seperti sungai kering berair semula pada musim hujan. Dia tidak sebut Negev sini, tapi kalau kita baca buku English, buku bahasa Indonesia, dia sebut Negev. So, Negev itu adalah macam kawasan labak ataupun lembah yang ada di belah selatan negeri Judah kita itu. Dan dia kering lah, tapi kalau selepas hujan ataupun lepas salji itu cair nanti, kita boleh tengok bahawa rumput-rumput boleh bertumbuh situ balik. Okay? So itu maksud sini. Jadi dia berdoa supaya Tuhan memulihkan dia, untuk berkatkan dia. Okay, jadi kita juga harus itulah. Kita harus sentiasa berdoa supaya Tuhan memulihkan kita. Kalau tidak, kita ini seperti tanah kering jiwa kita. Okay? Dan kita percaya juga sini bahawa Tuhan akan ubahkan kita punya duka cita tadi kepada kegembiraan. Dia akan ubahkan kita punya duka cita tadi kepada kegembiraan. Itu dia beritahu kita sini dalam ayat 5 itu. Kita tengok dia punya janji situ. Semoga orang menabur benih sambil menangis dapat membuat menuai hasilnya sambil bergembira. Okay. Jadi diingat kita supaya kita jangan kecewa. Mungkin sekarang kita susah melakukan kerja tu, kita berpeluh, kita menangis. Tetapi kalau kita buat kerja tu dengan setia terus, nanti kita akan tuai, dapat hasil dia dengan gembira. Saya percaya ramai kita ni jadi anak petani dulu ataupun anak peladang, dan kita tengoklah macam mana orang tua kita dulu, mereka berkebun, tanam benih sebagainya. Kadang-kadang mereka peluk, mereka sedih, tapi mereka sabar. Ya, untuk menabur benih tu, siapkan rumah itu, ladang tu, memang dia sakit, dia tidak senang. Tetapi kita tengok apabila sudah cukup masa nanti apa berlaku, kita tengok mereka akan gembira, gembira dapat hasilnya tadi. Okay? Jadi itu yang Tuhan beri pada kita sini. Dia beri kita apa yang kita buat itu tadi, usaha kita tu, kerja kita tu, kita harus sabarlah, kita tunggu kan. Jadi Tuhan akan buat satu keajaiban pada kita, dan tengok kita akan tuai hasilnya yang baik nanti. Okay, yang baik. Bagi begitu kita. So itu sangat penting. So orang Israel dulu ketika mereka dibawa lari ke Babylon, mereka juga menangis, mereka sedih. Selama 70 tahun mereka menderita siksa sana. Okay? Tetapi sekarang mereka sudah bersukacita, mereka sudah menikmati berkat-berkat yang Tuhan beri pada mereka. Okay, so setelah 70 tahun mereka jadi orang buangan, jadi orang tawanan. Apabila mereka balik ke negeri mereka, balik ke Israel, apa mereka buat? Mereka perlu bercucuk tanam. Ya, mungkin benih ada sikit saja, tapi mereka kena bekerja keras sebab mereka perlu makan. Tetapi setelah mereka berdoa, minta pada Tuhan, saya tengok Tuhan telah memulihkan mereka balik. Jadi kesakitan mereka itu tadi sudah tukar jadi ketawa. Okay? Saya ingatkan, mau kongsikan kepada saudara tentang seorang wanita yang bernama Naomi. Kalau kau baca buku Rut, Rut. Okay. Naomi itu dalam buku Rut itu, dia telah hilang suaminya dan kedua-dua anak lakinya. Kemudian ketika dia tinggal ke Bethlehem, itu yang bawa dia ada anak laki. Kemudian
suami dah mati, anak lelaki dia pun meninggal. Okey, dia tinggal kota Bethlehem. Kemudian apabila suami dan anak lelaki dia mati, dia balik kepada Bethlehem balik. Dan apabila dia balik ke Bethlehem, orang panggil dia Nomi. Oh, tengok Nomi balik. Dia kata apa? Jangan panggil saya Nomi, dia kata. Panggil saya Mara, dia kata. Siapa? Mara itu artinya kepahitan lah. Kepahitan. Nomi itu artinya senang-senang, very pleasant. So sekarang hidup dia menderita. Hidup dia seksa. Karena apa? Tidak ada suami, tidak ada anak lelaki. Okay? Dulu dia pergi, ada anak lelaki, ada suami, tapi sekarang tidak ada. Itu maksud sini. Tapi hidup dia tidak terus macam tu. Okay? Kalau kita baca lagi, apa berlaku dalam penghujung buku Ruth itu, tengok dia punya anak, ada punya menantu tu yang bernama Ruth, telah melahirkan seorang anak lelaki. Kemudian dia bawa kepada Nomi, dan Nomi pakukan anak tu dalam Ruth bagi 4. Dia bawa anak tu kepada Nomi, kemudian Nomi jaga dia, dan ibu-ibu sana di Bethlehem sana, oh, Nomi sudah punya anak, dia kata. Kemudian dia nama anak itu Obed ada, iaitu Obed jadi bapa Jesse, dan Jesse itu jadi bapa David. Dalam Ruth bagi 4 ayat 16 ke 17. Okey, jadi Tuhan Allah telah memulihkan dia. Jadi dia tidak lagi dinamakan Mara tadi, artinya pahit, tetapi dinamakan Nomi balik. Artinya apa? Artinya senanglah, pleasant. Okey. Jadi begitu juga kita, sebegitu kamu, kesengsaraan, kesusahan yang kita hadapi itu, dia tidak akan selalu susah saja. Jadi kita harus juga lawan perkara itu. Okey, perkara itu. Saya apabila saya baca ini, saya ingat juga apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus, yang dituliskan oleh Nabi saya dalam Yesaya bagi 61. Yesaya 61, saya baca untuk kamu. Yesaya 61 ayat 1 sampai 3. Ini dikata-kata oleh Tuhan Yesus sendiri. Lepas ini dikata, Tuhan Raja ada padaku, dia telah milik aku dan mengutuskan aku untuk mengkabarkan berita baik kepada orang miskin, untuk memulihkan orang yang hancur hati, untuk mengumumkan kemerdekaan kepada orang tawanan, dan membebaskan kepada orang di dalam penjara. Dia telah mengutuskan aku untuk mengisytiharkan ketibaan masa bagi Tuhan untuk menyelamatkan umatnya dan mengalahkan musuh-musuh mereka. Dia telah mengutuskan aku untuk menghiburkan orang yang berduka. Ayat 3. Untuk memberi orang yang bergabung di Sion kesukaan serta kegembiraan dan bukan kedukaan, lagu pujian dan bukan kesedihan. Mereka akan menjadi seperti pokok yang ditanam oleh Tuhan sendiri. Mereka akan melakukan hal yang benar dan Allah akan dipuji karena perbuatannya. Okay? Pertanyaan. So, mungkin hari ini kita sedih, mungkin kita menangis, tapi kita harus tahu bahwa Tuhan Allah kita akan tukarkan duka cita itu kepada kegembiraan. Okey, mungkin air mata mungkin mengalir pada waktu malam, air mata mungkin mengalir pada waktu malam, tetapi pada fajar membawa kegembiraan. Mungkin malam kamu menangis, tapi pagi-pagi nanti apabila matahari terbit, kamu juga akan dapat kegembiraan. Okey, itu yang dilakukan. So, sementara kita dalam sedih ni, apa kita buat? Sementara kita dalam kesedihan ini, sebegitu kamu, kita harus terus melakukan perkara yang baik. Kita harus terus melakukan perkara yang baik. Jangan kita terus sedih saja. Kita harus melakukan perkara yang baik. Kita harus berdoa supaya Tuhan memulih kita, berkatkan kita, mengetahui bahwa Tuhan akan tukarkan duka cita tadi kepada kegembiraan. Dan yang ketiga, kita harus serahkan diri kita kepada Tuhan dan terus melakukan perkara yang baik. Terus melakukan perkara yang baik.
Tengok ayat 6 tu. Ayat 6. Dia kata, orang yang menabur benih sambil mencucuri air mata akan pulang membawa hasil tanaman sambil menyanyi dengan gembira. Orang yang menabur benih sambil mencucuri air mata akan pulang membawa hasil tanaman sambil menyanyi dengan gembira. Okay. So, sekarang tadi sebab mereka sudah lama tinggal negeri mereka kan, sudah 70 tahun, benih sikit saja, susah tau, takut nanti dia tidak tumbuh, habis tu rugi tak makan dia, tapi mereka terus melakukan tu. Okay. Aku kata ini beri kita ingatkan kita bahawa waktu kita sedih, waktu kita berduka cita tadi, ada kerja yang tak harus lakukan. Terus begitu, so kita tidak boleh fokus kepada kesusahan, kesedihan itu saja. Sebab apa ada kerja yang harus lakukan, dan kerja yang kita lakukan tadi kan akan menghasilkan buah dalam kehidupan kita. Kalau kita tidak berhenti, tidak berhenti. So Peter juga ingatkan kita, so Petrus dia ingat kita dalam 1 Peter bagian 4:19. Dia ingat kita supaya kita yang susah, yang susah ya, kita harus komitkan diri kita kepada Tuhan, pencipta kita, dan terus melakukan kerja-kerja yang baik. Okey. Dan juga dalam kitab Galatia, Paulus ingatkan kita dalam Galatia 6 ayat 9, dia ingat kita, dia dorong kita supaya kita jangan jemu melakukan kerja yang baik. Sebab apabila kita terus lakukan, ada cukup masa nanti kita akan tuai hasilnya baik nanti. Jadi kita jangan jemu melakukan yang baik. So waktu kita sedih susah tu, kita kena melakukan perkara yang baik lah. Okey. So apa? Sebab kita tahu Tuhan, dia tahu air mata tu. Tuhan Allah kita, dia tahu berapa susah kita, dan dia ukur air mata kita. So bukan pastor cakap-cakap saja ni. Pastor kongsikan berpandu kepada firman Tuhan ini tengok bahawa Tuhan Allah telah ingatkan kita punya air mata tu. Dia tahu berapa banyak susah kamu, dan dia ingat berapa banyak air mata yang telah kamu curahkan. Saya baca daripada Mazmur 56 ayat 9, ayat 9. Dia kata ayat 9, engkau tahu betapa cemasnya hatiku, engkau tahu betapa banyaknya air mataku, bukankah semuanya itu tercatat dalam kitabmu? Wah, so Tuhan rekod ni, Tuhan rekod semua air mata kamu, dia catat kesusahan kamu. Jadi dia tengok apa yang melakukan. Okay. Jadi kalau kita setia pada Tuhan, saudara, begitu kamu tangisan kamu tu akan bertukar kepada sukacita. Okey, kecita. Dan dalam buku Wahyu 21, dia beritahu kita bahawa Tuhan Allah akan mengedaskan air mata kita daripada mata kita. Dan di sana tidak ada lagi duka cita, tidak ada lagi orang bergabung, dan tidak ada lagi sakit. Yang lama itu semua sudah berlalu, dan yang baru itu akan datang. Okey. Jadi waktu kita menabur benih tu memang sukar, memang susah, kita mencuri mata sebagainya. Tapi tidak ada yang membazir situ, tidak ada yang membazirkan dalam ekonomi Tuhan. Kalau kita kerjaan Tuhan, tidak ada yang membazirkan. Jadi kita harus percaya Tuhan dengan air mata kita. Okay? Sebab Tuhan kita baik, dia tidak akan lupakan itu. Okay? Kita boleh percaya pada dia. Jadi apa yang kita lakukan, apabila kamu menghadapi kesedihan, kesukaran, yang pertama saya ingatkan kamu tadi, harus kenang balik kebaikan yang Tuhan lakukan pada kita, harus kenang balik apa yang Tuhan lakukan pada kita yang lepas. Yang kedua, harus percaya bahawa Tuhan akan melakukannya sekali lagi. Yang ketiga, harus berdoa supaya Tuhan memulihkan dan berkati kamu balik. Okay. Yang seterusnya begitu, bahawa Tuhan akan ubahkan kesedihan itu bertukar jadi kegembiraan. Kemudian komitkan diri kamu pada Tuhan dan terus melakukan perkara yang baik. Okay? Terus melakukan perkara yang baik.
Jadi dalam kita sedih-sedih Tuhan, saudara, semua kita supaya kita harus fokus pada Tuhan. Dalam Hebrew bagi 12 ayat 2, ingat kita kata fix our eyes on Jesus, dikata yang jaga kita ya. Kita harus perhati kepada Tuhan Yesus waktu kita sedih, waktu saat ini. So Mazmur 126 ini adalah bagi kita semua Mazmur yang boleh beri kita pengharapan apabila kita dalam keadaan sedih. Banyak benda menyedih kita. Mungkin sebab ekonomi kita sakit, kita tinggalkan kawan, sebagainya. Tapi benda itu akan berakhir. Di mana kata tadi, mungkin malam kamu dibasahi air mata, tetapi pada pagi nanti kamu akan senyum, ketawa. Sebab apa? Kamu dah lihat apa yang Tuhan lakukan dalam kehidupan kamu. Okay? Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, syukur kasih Tuhan di atas renungan beri pada kami hari ini Tuhan. Sebab kami tahu Tuhan, ada waktu kami menabur benih dan ada waktu kami untuk menuaikannya. Dan kadang-kadang waktu kami menabur benih Tuhan, kami menghadapi kesyukuran. Kami kena sabar untuk tumbuh besar Tuhan. Dan kami juga harus ingat Tuhan, apa yang Kau lakukan kepada kami yang lepas Tuhan. Seperti mana Kau telah tolong kami pada waktu yang lepas, kami juga harus percaya yang Kau akan tolong kami juga Tuhan. Di Tuhan waktu kami sedih susah Tuhan, kami juga harus bekerja melakukan perkara yang baik. Dan kalau kami tidak jemu melakukan yang baik Tuhan, kami akan dapat hasilnya Tuhan. Terima kasih Bapa atas renungan beri pada kami hari ini, dan berkat kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin.